Miko dan Mas Miko dan Sam Chandra, kepada Puan Fifa, guru lecturer Mikrofi kami. Kami daripada bulan 7 akan datangkan projek kami yang tajuk Automatic Parking Space with Other Spaces. Okay. Lebih dahulu saya perkenalkan diri saya, Fizi bin Ramli, dan juga rakan saya, Siti Nazira. Muhammad Fahmi, Satya Silin, dan juga Aire Faiz. Ini merupakan pool button 1 dan pool button 2, segment dan juga LED. Okey. Pool button 1 ni adalah untuk mengira ataupun mengira jumlah bilangan kereta yang masuk, dan pool button 2 ialah untuk bilangan kereta yang keluar. Segment-segment ni tugas dia sebab, untuk display bilangan kereta masuk dan keluar. Dan LED, apabila kereta didapati penuh ataupun full, semua LED akan menyala.